Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. أعطينا محبتك ومعرفتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayahnya telah diperkenalkan kita bertemu sekali lagi dalam pengajian kitab Sirat Salikin juzuk ketiga, di mana kita telah pun sampai di muka surat 354. Ya, para jemaah sekalian yang dimuliakan Allah, dalam pelajaran kita yang terakhir kita sudah pun membicarakan daripada beberapa rujukan kitab-kitab tasawuf yang berperingkat-peringkat, iaitu peringkat orang yang pertama, iaitu orang yang mula nak belajar tasawuf. Bagusnya belajar kitab Bidayatul Mujtahid, Bidayatul Hidayah, dan demikianlah peringkat orang pertengahan, iaitu Minhajul Abidin, dan peringkat orang yang akhir ataupun yang lebih besar, yang lebih tinggi, iaitu kitab Ihya Ulumuddin. Manakala orang-orang yang lebih melangkah lebih tinggi lagi, maka lebih baiklah mereka mempelajari kitab Al-Hikam dan juga kitab Futuhatul Makkiyah Al-Imam Ibn Al-Arabi. Jadi itulah yang telah kita sebutkan tentang rujukan kitab-kitab yang baik untuk dijadikan panduan kepada mereka yang mengikuti pengajian tasawuf. Tetapi ini semua masih lagi dinamakan peringkat martabat yang pertama. Dan daripada peringkat martabat pertama itu juga, maka Syekh Abdul Samad Al-Albani rahimahullah ta'ala, semoga Allah ta'ala tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan juga kepada mereka, para asatiza yang telah membuatkan pembetulan bahasa, Ustaz Muhammad Labib dan Habib Said Ahmad Semit. Semoga Allah ta'ala tinggikan darjat-darjat mereka dan melimpahkan rahmat pada roh mereka dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maka dengan itu kita menyambung daripada muka surat 354, di mana kita sampai di perenggan yang pertama. Kata tuan pengarang kita Syekh Abdul Samad Al-Albani rahimahullah ta'ala, di antara kitab-kitab tasawuf pada martabat yang pertama ialah seperti Qutul Qulub karangan Sidi Syekh Abu Talib Al-Makki. Qutul Qulub ini kitab yang lebih awal dan sebelum kitab Ihya Ulumuddin. Dan Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala ketika menulis kitab Ihya Ulumuddin, ada beberapa perkara yang diambil daripada kitab Qutul Qulub, ya. Jadi kitab Qutul Qulub juga merupakan sebagai panduan dan juga rujukan dalam mereka yang menyelami ilmu tasawuf. Dan kitab Risalah Al-Qushairiyah karangan Syekh Abdul Qasim Al-Qushairi yang disyarahkan oleh Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Ini pun kitab yang sangat baik. Tapi kitab ni kadang-kala dia dalam bahasa Arab, ya, tak semuanya dalam diterjemahkan dalam bahasa Melayu. Kalau ada memang baik sekali. Begitu juga kitab Al-Ghunyah karangan Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani, dan kitab berjudul Awariful Ma'arif karangan Syekh Shihabuddin Umar Syahrawardi, dan kitab berjudul Adabul Muridin karangan Syekh Muhammad bin Habib As-Sahrawardi, kitab berjudul Miftahul Falah karangan Sidi Syekh Ibnu Atta'illah, dan kitab berjudul Futuhatul Ilahiyah karangan Al-Alama Al-Jami'ul Baina Syari'ah wa Tariqah Maulana Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Jadi seterusnya Syekh Abdul Samad Al-Albani pengarang kitab ini
beliau menerangkan lagi atau menuliskan lagi beberapa nama-nama kitab yang baik, memang bagus, memang baik sekali. Cuma kebanyakannya dalam bahasa Arab, dan keduanya semuanya berkisar mengenai tasawuf dan hati, pembersihan hati, rohani, dan memperbaiki akhlak sifat-sifat kita yang tercela untuk jadikan sifatnya baik. Jadi dengan itu saya tidak memanjangkan menyebut satu persatu kitab-kitab ini, walaupun memang baik, sebab kalau kita sebut pun kita pun tak mampu nak mendapatkannya kerana dia dalam bahasa Arab, dan kadang-kadang ada kitab-kitab ni tak mudah didapatkan, ya. Mungkin di tempat-tempat tertentu di negeri Mesir atau di Turki sebagainya, tapi taklah mudah dapatnya. Mekah, Madinah pun jarang saya dapat kitab seperti ini. Zaman dulu ni memang adalah, tapi sekarang ni dah banyak kekurangan, ya. Dan demikian pula kita beralih ke muka surat 356, ya. Kita lihat muka surat 356, di mana kita sampai di perenggan yang kedua. Berkata Tuan Pengarang kita Syekh Abdul Samad Falembani rahimahullah ta'ala, di antara kelebihan kitab An-Nafahat itu yang hamba dengar daripada Al-Arif Billah Sidi Syekh Siddiq Al-Madani, murid Sidi Syekh Muhammad As-Samad, yang mendengar daripada Arif Billah Sidi Syekh Abdul Khaliq Al-Marjaji Az-Zubaidi, murid Sidi Syekh Muhammad As-Samad. Beliau telah membacakan kitab An-Nafahat kepada wali Allah yang agung yang mempunyai karamah, Mursyid Wasil Sidi Muhammad. Ini Tuan Pengarang kita menyebutkan silsilah. Dia berguru kepada guru sampailah kepada seorang wali Allah yang besar, ya. Yang di mana kitab ini mereka membaca daripada satu guru sampai satu guru, ke satu guru sampailah guru yang besar, dan kemudian guru yang besar itu memberikan penerangan dan juga mengkonfirmkan akan isi-isi kandungan tersebut. Antara yang tak jelas dijelaskan, antara yang keliru dihuraikan, dan begitulah. Jadi itu antara salah satu daripada adab kita yang belajar. Kadang-kadang kita ni, maaf kata, kita terus ambil kitab daripada library ataupun daripada kutubkhana, dan kita membaca sendirian, dan kadang-kadang kita salah faham. Dan ini yang banyak berlaku, maupun daripada bab hadis ataupun tafsir Quran, maupun daripada kitab-kitab ulama. Sebab itulah di sini kita bila belajar, dia perlu ada berguru dan bersanad. Bersanad tu maknanya guru tu dia ambil pada gurunya, gurunya ambil pada gurunya, sampai kepada Tuan Pengarangnya. Jadi ini memberikan lebih konfirmasi bahawa apa yang kita baca dan kita belajar memang benar, itulah yang dimaksudkan. Sebab kita tak mau nanti yang dipenulisnya maksudnya lain, kita pula memberikan penerangan yang lain, dan mungkin kita pula dipersalahkan. Inilah guru ni dia tulis macam ni, salah ni, padahal kau yang salah faham, kau yang tak betul, tak baca tak betul. Jadi itulah dia, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi antara kitab yang disebutkan oleh Syekh Abdul Samad Falembani yang beliau belajar daripada bersanad ini ialah kitab An-Nafahat. Kitab An-Nafahat ini juga adalah kitab yang sangat baik dan sangat sempurna untuk memperbaiki roh seseorang untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita berpindah pula kepada muka surat 357. Kenapa saya melompat-lompat? Kerana yang seterusnya Tuan Pengarang kita nak menceritakan lagi nama kitab dan juga kebaikan-kebaikannya. Maka saya tidaklah mendalami ataupun tidaklah perlu nak menhuraikan nama-nama kitab itu. Cukuplah 1-2 kitab yang telah kita sebutkan tadi sebagai pengetahuan kita, dan juga untuk kita membacanya kalau kita ada kesempatannya. Maka kita berpindah pula ke muka surat 357. Di muka surat 357 di perenggan 1, 2, 3, 4, perenggan yang keempat, berkata Syekh Abdul Samad Falembani rahimahullah ta'ala, begitu juga kitab berjudul Hidayatul Salikin fi Sulukil Muttaqin, yang diterjemahkan daripada kitab Bidayatul Hidayah. Jadi kitab Hidayatul Salikin ini adalah kitab yang ditulis oleh Syekh Abdul Samad Falembani, pengarang kitab Sirah Salikin. Beliau menulis kitab ini, beliau ambil daripada kitab
Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah tu adalah tulisan Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Apa makna Bidayatul Hidayah? Permulaan hidayat. Dan kemudian diterjemahkan dan disusunkan dan dicantikkan dan ditokok tambahkan oleh Syekh Abdul Samad Falembani, dan dinamakan kitab yang tulis Syekh Abdul Samad Falembani ialah Hidayatus Salikin. Hidayat tu maknanya petunjuk. Hidayat pada orang salikin yang berjalan menuju kepada Allah SWT. Jadi kitab Hidayatus Salikin pernah juga kita baca satu masa dulu, lama dahulu sebelum kita baca Sirah Salikin. Itu memang baik. Itu bagi orang yang permulaan, yang baru nak memahami pelajaran tasawuf, adab-adab, ya, akhlak-akhlak yang mulia. Baik sekali dia membaca kitab Hidayatus Salikin lebih awal. Dan sebagianlah bagi murid mubtadi yang permulaan, yang mau mengikuti jalan orang yang muqarrabin, iaitu jalan orang yang mendekatkan diri kepada Allah, membaca kitab ini, kitab Hidayatus Salikin, kerana di dalamnya terhimpun ilmu usuluddin yang fardu ain. Jadi ilmu usuluddin pun ada dalam kitab Hidayatus Salikin, ya, yang fardu ain lah. Fardu ain ni mana yang asas, yang kita katakan ni basic, ya. Itu wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadith. Yang basic-basic ni itu ada dalam kitab Hidayatus Salikin. Jadi bagi orang permulaan baru nak berjinak-jinak dengan ilmu tasawuf, inilah kitab yang sepatutnya mereka belajar. Dan juga ilmu fiqh yang fardu ain dan ilmu tasawuf yang fardu ain. Semuanya fardu ain. Maksud fardu ain ni maknanya mesti belajar. Siapa semua orang, yang lelaki baik perempuan, yang mukallaf, yang sudah baligh, lagi yang berakal, wajib belajar tasawuf. Wajib belajar tasawuf. 3 pelajaran yang wajib kita belajar, iaitu akidah, tauhid, dan kemudian fiqh, dan kemudian tasawuf. Alhamdulillah, dalam kitab Hidayatus Salikin merangkumi 3 ilmu ini atas dasar basic. Mana basic ni yang orang kata permulaan. Jadi dengan itu sangat disarankan kepada orang yang mubtadi, yang permulaan, untuk membaca kitab Hidayatus Salikin, ya. Jadi dia ada merangkumi ilmu usuluddin fardu ain, ilmu fiqh fardu ain, dan ilmu tasawuf yang fardu ain. Juga mengandungi perbicaraan mengenai zikir dan adab-adabnya. Bagaimana zikir, bagaimana adab-adab kita sebelum zikir, tengah zikir, lepas zikir, ya. Dan juga perbicaraan mengenai perhubungan Khalik dan makhluk. Macam mana hubungan kita dengan Allah. Dan demikian juga, serta mengandungi juga ilmu taqwa, yang merupakan sebaik-baik bekalan kita untuk akhirat kelak. Dan ada ilmu taqwa. Apa susah ilmu taqwa? Bagaimana kita dinamakan orang yang bertakwa, apa sifat-sifatnya, apa perangainya, akhlaknya, budi perkara, dan juga perbuatannya, amalannya, semua dirangkumkan dalam kitab Hidayatus Salikin. Jadi Masya Allah, ya, walaupun namanya kitab bagi orang permulaan, tapi dia merangkumi lengkap juga yang basic lah, ya. Yang basic pun itu lebih penting. Tidak akan sampai di atas kalau tak bermula daripada bawah. Jadi kalau orang sampai atas, bawah tak ada, fondasi tak ada, dia tumbang jatuh. Jadi begitulah orang yang belajar tasawuf, kan. Yelah, kadang-kadang dia nak cepat tinggi, nanti dulu dia kena mula pada bawah. Sebab itulah orang yang belajar sekolah pun dia tak terlalu lompat masuk secondary. Dia masuk kindergarten, primary, barulah sampai ke secondary, ya. Baik, itu daripada pengenalan kitab Hidayatus Salikin. Syekh Abdul Samad Falembani nak mengenalkan kita pula kitab Sirah Salikin yang kita sedang baca ni. Apa kitab, apa kelebihan dia, apa isi kandungan dia. Begitu juga jika mahukan lebih daripada itu, bacalah kitab yang berjudul Sirah Salikin ila ibadati Rabbil Alamin. Ini yang kita pegang sekarang ni. Sirah Salikin, perjalanan orang-orang yang salikin, yang orang yang berjalan ila ibadati, kepada beribadat Rabbil Alamin, Allah Rabbul Alamin. Iaitu kitab ini yang hamba terjemahkan daripada Mukhtasar Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Jadi makna kitab Sirah Salikin ini, dia asalnya dalam bahasa Arab daripada kitab yang ditulis oleh Imam Ghazali, Mukhtasar Ihya Ulumuddin. Apa tu mukhtasar? Mukhtasar tu ringkasan Ihya Ulumuddin. Jadi Ihya Ulumuddin tu tulisan Imam Ghazali juga.
Tapi yelah, kalau Ihya Ulumuddin tu Masya Allah, kitab tu bila diterjemahkan Ihya Ulumuddin 12 jilid, 12 atau 11 jilid, diterjemahkan oleh seorang ulama Aceh. Lama sudah saya pernah tengok terjemahan dia. 11 jilid. Gambarkan kalau 11 jilid nak kita baca tak termampu kita. Tapi Alhamdulillah Imam Ghazali sendiri pun setelah ditulis panjang lebar dalam Ihya Ulumuddin, beliau membuatkan ringkasannya. Apa yang dalam kitab Ihya Ulumuddin, dan ringkasan itulah namanya Mukhtasar, ringkasan Ihya Ulumuddin. Dan Syekh Abdul Samad Falembani ini yang pengarang kitab Sirah Salikin, beliau ambil kitab ringkasan itu dan beliau terjemahkan dalam bahasa Melayu yang kita dapat manfaatnya pada hari ini. Alhamdulillah. Kebanyakan masalah ini di dalam Mukhtasar itu hamba petik dari Ihya Ulumuddin. Ada juga yang di mana walaupun Syekh Abdul Samad Falembani menterjemahkan daripada kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin Imam Ghazali, tapi beliau juga ada juga kutip daripada induknya, buku asalnya, iaitu Ihya Ulumuddin. Mana masalah-masalah yang mungkin nak dijelaskan lebih jelas, Syekh Abdul Samad Falembani pergi ke kitab Ihya Ulumuddin, diambilnya bahan-bahannya dan dimasukkan ke dalam kitab Sirah Salikin. Jadi Alhamdulillah, kita walaupun kita baca kitab Sirah Salikin, seolah-olah kita sudah membaca kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin, dan seolah-olah kita sudah membaca kitab Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin dalam bahasa Arab memang kita tak mampu, kita bukan orang yang belajar agama yang tinggi, kita pun tak faham. Tapi alhamdulillah, dengan adanya kitab Sirah Salikin membantu kita untuk mengetahui selok-belok perjalanan menuju kepada Rabbul Alamin. Alhamdulillah. Sebahagiannya hamba petik daripada Minhajul Abidin. Ini Syekh Abdul Samad Falembani nak beritahu pada kita, kitab Sirah Salikin yang kita pegang ni bukan sebarang kitab. Dia bukan hanya petik-petik daripada Ihya Ulumuddin. Ada juga diambil pada Minhajul Abidin. Minhajul Abidin ini merupakan kitab pertengahan dalam pelajaran tasawuf, dan dia juga ditulis oleh Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Sebahagian lain hamba petik daripada Bidayatul Hidayah, kitabnya permulaan orang yang jalan menuju pada Allah, yang sudah diterjemahkan dalam kitab yang dinamakan Hidayatul Salikin. Sebahagian lagi hamba petik daripada Al-Arba'in fi Usuluddin. Ini juga kitab ditulis oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Sebahagian lagi hamba petik daripada Nafahatul Ilahiyah, karangan Syekhuna Sidi Syekh Muhammad As-Saman dan lainnya. Jadi ada juga ada petik daripada kitab Nafahat, kitab yang ditulis seorang wali Allah, guru kepada Syekh Abdul Samad Falembani, iaitu Syekh Said As-Said Syekh Muhammad As-Saman. Sebahagian lagi hamba petik daripada beberapa kitab karangan Maulana Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Idrus yang telah disebutkan tadi. Abdul Qadir ni ada dua. Ada satu Al-Jalani, iaitu ada satu Al-Idrus, ya. Al-Idrus ia daripada Hadramaut, Al-Jalani daripada Baghdad, ya. Masya Allah, barakallahu fiik. Jadi Masya Allah, jadi kita nak membongkar kitab satu-satu kitab, kita pun tak berdaya. Tapi dengan kita hanya membaca kitab Sirah Salikin, seolah-olah kita telah membaca semua kitab-kitab yang disebut tadi, dan dapat kita hasilnya, dia punya partinya dengan membaca kitab Sirah Salikin. Yang tinggalnya apa? Yang tinggalnya ialah untuk kita beramal dengannya. Itu yang masih lagi kekurangan, ya. Ya, kita buka muka surat 358, di mana sambungan lagi kata Syekh Abdul Samad Falembani, sebahagiannya yang lain, ini dia masih lagi menceritakan kitab Sirah Salikinnya. Sebahagian daripada kitab Salikin lagi, yang lain hamba menukil daripada beberapa buah kitab karangan Mustafa Al-Bakri yang telah disebutkan terdahulu. Mustafa Al-Bakri ini seorang wali, ulama, Masya Allah. Sebahagian lagi yang menukil daripada beberapa buah kitab karangan Maulana Sayyid Abdullah Al-Haddad, seorang ulama Hadramaut yang sangat masyhur, ya, yang telah disebutkan terdahulu. Sebahagian yang lain hamba nukil daripada kitab berjudul As-Sa'iru Was-Suluk Ilal Malikil Muluk yang telah disebutkan terdahulu. Sebahagian lagi yang hamba nukil daripada kitab Al-Ghunya karangan Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz yang telah disebutkan terdahulu. Masya Allah. Jadi kitab-kitab yang kita baca Sirah Salikin ini bukan sembarangan kitab. Banyak unsur-unsur yang sumber-sumber yang diambil daripada kitab-kitab yang banyak manfaatnya sekali. Masya Allah.
Sesetengah masalah juga hamba petik daripada kebanyakan kitab-kitab yang telah disebutkan terdahulu dan daripada kitab-kitab yang akan disebutkan nanti. Sesetengah masalahnya juga hamba nukil daripada beberapa buah kitab fiqah yang tidak disebutkan dalam kitab ini. Walhamdulillah wal minnah, bagi Allah sekalian pujian dan bagi Allah bagi sekalian nikmat. Juga beberapa buah kitab yang membicarakan mengenai ilmu tasawuf martabat yang pertama ini yang tidak hamba sebutkan dalam kitab ini. Masya Allah. Jadi banyaklah bahan-bahan sumber-sumber ilmu yang dipetik daripada beberapa kitab-kitab ulama-ulama besar dan kemudian diisikan dalam kitab kita Sirah Salikin ini. Masya Allah ya. Jadi tuan-tuan, bila kita baca kitab Sirah Salikin ini, seolah kita mau baca kitab ulama-ulama besar. Masya Allah. Padahal kita ni siapa? Tapi syukurlah dengan usaha yang gigih. Bukan mudah juga tuan-tuan nak menelaah, membaca, membuka kitab tu kita, kemudian dibuatkannya kitabnya kita ada di tangan. Jazahullah anna khairal jazak. Semoga Allah membalasi kepada Syekh Abdul Samad Al-Fadhambani bagi pihak kita sebaik-baik balasan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Adapun kitab tasawuf yang hamba sebutkan dalam kitab ini memadai bagi orang yang mahu membaca ilmu tasawuf dan ilmu tarikat, serta bagi orang yang mahu menelaah isi kandungannya dan mahu menyelami ilmu tasawuf. Jadi kalau orang yang ingin belajar ilmu tasawuf, memadailah dengan apa yang kita pegang ini, kitab Sirah Salikin ya. Seyogialah bagi murid mengikuti tarikat ini mengamalkan aurat yang hamba sebutkan dalam risalah Urwatul Wuthqa wa Silsilatu Waliyil Adqa Sidi Muhammad Saman. Iaitu aurat tu zikir wirid-wirid. Aurat tu plural daripada wirid-wirid. Sepatutnya orang yang nak mengamalkan, nak dekatkan diri pada Allah mengikut dalam tarikat, amalkanlah wirid-wirid. Jadi wirid-wirid ni disebutkan dalam kitab, disebutkan di sini Urwatul Wuthqa, disebutkan dalam satu kitab yang beliau telah tulis yang dinamakan Urwatul Wuthqa. Jadi murid-murid yang telah mengambil ijazah tarikat Samaniyah, itulah nama pada tarikat yang diambil oleh Syekh Abdul Samad Al-Fadhambani daripada gurunya Muhammad As-Saman ya. Jadi kalau siapa yang pernah mengambil, tapi tarikat ini jarang sekali kita jumpa di Singapura. Di Indonesia mungkin ada, di Mesir ada juga, tapi di Singapura mungkin dah tak ada orang amalkan, atau ada tapi kita tak kenal ya. Jadi tak begitu masyhur lah ya. Semua aurat itu hamba ambil daripada Syekhuna Syed Muhammad As-Saman itu tanpa perantaraan sesiapa pun, iaitu aurat itu diambil daripada tangannya yang mulia secara langsung oleh tangan fakir yang hina ini. Falillahil hamdu wasyukru ala hazin ni'mah. Jadi itulah dia. Maknanya Syekh Abdul Samad Al-Fadhambani terima tarikat tu direct first hand daripada gurunya Syekh Muhammad Saman ya, seorang wali Allah yang berada masa itu di kota Madinah Al-Munawwarah. Masya Allah ya. Martabat yang kedua. Jadi di sini setelah ini yang disebutkan oleh Syekh Abdul Samad Al-Fadhambani yang tadi kita baca semua tu, Masya Allah, baru kira martabat pertama. Martabat pertama macam tu sekali banyak kitab-kitabnya. Masya Allah tuan-tuan. Tapi itulah kita katakan tadi, permulaannya ialah itu kitab Bidayatul Hidayah, Hidayatul Salikin. Jangan terus dia lompat yang kita sudah sebutkan yang tinggi-tinggi. Itu nanti dia tak faham, dia pening kepala, nanti salah faham pula. Jadi itu jadi masalah. Jadi dimulai pada bawah. Tapi kalau sekiranya orang yang sudah sampai darjatnya Masya Allah ya, dibukakan pintu makrifatnya kepada mengenal kepada Allah SWT, maka dia sampai pada martabat yang kedua. Martabat yang kedua, ilmu tasawuf yang amat bermanfaat kepada seorang yang mutawasit, iaitu yang pertengahan, yang mempunyai hati, iaitu orang yang suluknya telah sampai di pertengahan jalan ilmu tarikat, iaitu orang yang dibukakan Allah Ta'ala dengan berkat suluknya hingga ia dapat memperbanyakkan aurat. Suluk tu apa suluk? Suluk itu ialah orang yang melalui jalan untuk mendekat kepada Allah. Itu makna suluk. Asal suluk itu jalan. Asal makna suluk itu jalan. Jadi perkataan suluk itu sudah menjadi satu istilah atau satu kegunaan di sisi ulama tasawuf
orang yang duduk menyendiri untuk nak membaca wirid dan zikir dalam beberapa tempoh masa yang tertentu mengikut arahan daripada guru mursyidnya, guru yang telah sampai darjat ma'rifat. Jadi guru mursyidnya seperti doktor mengobati rohani murid. Jadi kau kena baca wirid ini sebanyak ini di masa sebanyak 10 hari. Umpamanya dalam tempatnya terpencil. Supaya apa? Supaya tak ada gangguan, supaya dapat menumpukan dia punya fikiran dan hatinya kepada amalannya dan meletakkan dia punya tujuannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah suluk. Ada orang bersuluk selama 3 hari, ada orang bersuluk 10 hari, ada orang bersuluk selama 40 hari. Ya, Imam Ghazali rahimahullah taala sebelum dia menulis kitab Ihya Ulumuddin, dia bersuluk selama 40 hari 3 kali. Maknanya 40 hari, lepas tu sambung lagi 40 hari, kemudian sambung lagi 40 hari. Masya Allah. Kenapa Ustaz 40 hari ya? 40 hari ni ada dia punya hikmah dia. Kalau kita lihat di dalam kejadian manusia itu sendiri, setiap 40 hari dia ada perubahan. 40 hari pertama daripada seketul darah, ya, di mana kita katakan air mani, ya. Air mani itu daripada 40 hari pertama dia akan bertukar menjadi segumpal darah. Dan 40 hari yang kedua tu selesai 40 hari kedua, dia akan bertukar pula menjadi seketul daging. Dan lepas 40 hari yang ketiga, jadi dia akan menjadi satu jasad. Jadi makna 40 hari ini dia punya proses perubahan, ya. Begitu juga rohani kita. Apabila kita duduk beramal selama 40 hari dengan ketentuan khusus fokus kita kepada Allah SWT, maka dia ada perubahan pada rohani kita. Tapi kita tak boleh buat suka-suka kerana kita tak tahu macam mana diri kita. Jadi yang sebaiknya ia di bawah pantauan guru yang mursyid, guru yang sudah sampai darjat ma'rifat, yang menetapkan kau cukup 3 hari saja, kau kena 10 hari, kau kena 40 hari. Jadi itu mengikut kepada arahan guru yang mursyid. Tapi sekarang ni, zaman sekarang memanglah agak susah nak dapat guru mursyid. Mungkin ada, tak mustahil. Cuma kita saja mungkin tak kenal. Sebab guru mursyid ni pun dia bukan nak menonjol-nonjolkan diri. Oh, saya guru mursyid, mari datang balik. Tidak. Kalau ada guru yang cakap macam tu, na'udzubillah, itu bukan guru mursyid tu. Itu nak menunjuk-nunjuk kepandaian dia, na'udzubillah. Jadi kita waspada juga di zaman sekarang ni kerana banyak berlakunya tipu hela untuk mendapatkan keduniaan dan membuat pengakuan-pengakuan yang palsu, ya. Maka berkata Syekh Abdul Samad Al-Albani rahimahullah taala, bagi orang yang pertengahan itu yang mempunyai hati iaitu mengamalkan, memperbanyakkan aurat serta ia dapat memperbanyakkan zikrullah. Jadi dalam masa dia suluk tu dapat banyak zikir. Pasal apa? Dia tak ada gangguan, tak ada TV, tak ada handphone, ya, tak ada FB, tak ada WhatsApp, tak ada. Dia dengan zikir dia, Allah la ilaha illallah la. Pagi, petang, malam zikir. Banyaklah dia punya masa dia, banyaklah zikir dia. Maka Allah Ta'ala membukakan hatinya dengan nur iman dan dengan ain taqwa. Allah bukakan mata hati dia. Kan kita dah sebut tadi, proses suluk ni, dia proses perubahan jiwa. Ada yang 10 hari, ada yang 3 hari, ada yang 40 hari. Sebab tu Nabi Musa AS menghadap pada Allah di Bukit Tursina selama 40 hari. Ya, jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puannya. Semua ada hikmahnya. Dan manfaat pula kepada orang yang mutahi, yang mobil roh, iaitu orang yang arifin. Jadi bersuluk ini, bersuluk bukan hanya untuk orang yang baru permulaan. Bahkan orang yang sudah sampai pun, yang sudah sampai darjat ma'rifat pun, baik sekali untuk mereka bersuluk kerana untuk nak membersihkan hati dia. Sebab bila kita ni dah macam baju pakaian, kita dah basuh, dah bersih dah gosok, kemudian kita keluar, kita pakai seminggu, balik bau busuk balik, kan? Jadi mana kita sentiasa memperbaiki kita punya rohani kita, cuci balik rohani kita. Mempunyai roh iaitu orang yang arifin, yang hatinya suci daripada selain Allah Ta'ala dan sampai ke makam zauq. Zauq itu maknanya sedap rasa
dapat rasa manisnya, lazatnya ibadat. Iaitu maka marifat pada Allah Ta'ala dengan haqqul yakin, dengan sebenar-benar yakin. Tapi kurang bermanfaat orang yang mubtadi. Orang yang permulaan kurang manfaat. Yang mempunyai nafsu, iaitu orang yang berada di martabat ilmu yakin. Dan belum sampai kepada martabat ainul yakin dan haqqul yakin. Jadi untuk orang-orang permulaan, yang mana nafsunya itu masih liar, masih kotor, ya, masih macam-macam, dia perlu bertahap-tahap. Ya, ibarat kata orang primary, orang kindergarten. Kindergarten kita kalau ajar mereka mungkin satu hari 2 jam cukup, 2 jam setengah cukup. Ya, ajar pun cara main-main, bercerita-cerita. Tetapi bila dia masuk primary, dia dah mula belajar 4-5 jam. Kemudian naik secondary, tambah lagi. Kenapa? Sebab mengikut kepada kemampuan akal, jiwa dan kemampuan diri. Begitulah juga dalam ilmu tasawuf. Seseorang nak jalan menuju pada Allah, daripada zero terus kita nak lompatkan dia tinggi, tak boleh. Nanti dia akan jatuh, dia terus tinggalkan. Dan itu juga yang banyak berlaku pada orang-orang pengamal tasawuf. Kerana dia tak ada fondasi yang kuat. Jadi bila fondasi dia tak kuat, bila dia sudah sampai dari satu pelajaran tinggi dan kemudian akhir dia tak terbawa dan dia akan jatuh dan dia terus tinggalkan tasawuf. Itulah yang berlaku. Jadi kita perlu bertahap. Bertahap tu maknanya kita bagi orang yang mubtadi permulaan, dia belum bersuluk lagi, ya. Dia cuma beramalkan zikir, perbaiki solat dia, perbaiki ibadat dia, perbaiki akhlak dia dengan secara yang termampu. Kemudian apabila dia sudah mula meningkat, kemudian barulah dia pertengahan, iaitu peringkat pertengahan, iaitu dia ada suluk. Suluk itu mula dengan 2 hari, 3 hari, dan kemudian bila nampak dah ada perubahan-perubahan, meningkat lagi sampai masa yang ditentukan oleh guru mursyidnya. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, ya, perjalanan orang yang nak menuju kepada Allah. Macam kita sekolah lah, sama. Sekolah zahir, tetapi rohani kita pun perlu disekolahkan. Ustaz ni cakap rohani nak sekolah. Ya, rohani pun kena sekolahkan. Sebab rohani kita ni pun nak dibersihkan, nak diberi tanamkan iman, takwa. Itu lebih besar, lebih penting daripada yang zahir. Kita dapat sertifikat, PhD, doktor, hebat, orang gelar dia memuji. Tapi dalam kita bersarang dengan riak, ujub mengkar. Allah tak pandang pun pada kita punya kelebihan. Bahkan ibadat kita pun Allah Ta'ala tak pandang. Na'udzubillah min zalik. Nampak tuan-tuan. Jadi perlu kita membersihkan perjalanan hati kita. Kitab tasawuf martabat yang kedua ini ialah seperti kitab hikam karangan Syekh Ibn Athaillah Iskandari. Alhamdulillah kitab hikam ni memang sangat baik. Itulah yang telah kita bacakan pada setiap malam hari Senin, hari Rabu dan hari Khamis, ya, lepas Isyak, ya. Jadi siapa-siapa ada masa silalah ikut, ya. Hari Senin Masjid Hasanah, hari Rabu Masjid An-Nur dan hari Khamis di Masjid Istighfar. Jadi semua saya pimpin pengajian kita hikam. Cuma tajuknya berbeza-beza lah, ya. Ada yang lebih dah pergi lebih lanjut, ada yang baru pertengahan, ada yang baru bermula. Yang disyarahkan oleh Arif Billah Syekh Muhammad Ibrahim bin Abbad. Kitab yang mengandungi syarah hikam ini karangan Al-Arif Billah Sidi Ahmad Marzuki, iaitu 17 syarah hikam Ibn Athaillah, yang mana setengahnya besar dan setengahnya kecil. Masya Allah. Syarah kitab yang mensyarahkan kitab hikam, bukan satu, bukan dua, 17, Masya Allah. Bukan sikit. Dan yang mensyarahkan semua wali-wali Allah, ulama-ulama besar. Masya Allah. Ini nak menunjukkan apa? Nak menunjukkan kitab hikam tu hebat. Seperti Al-Quran. Al-Quran, kita tahu ada terjemahan, ada tafsir. Tapi bukan satu, bukan dua. Ratusan tafsir Al-Quran. Daripada zaman sahabat, sudah ada tafsir kita kata tafsir Ibn Abbas, Tanwirul Qulub. Dan daripada zaman tabi'in sudah ada lagi tafsir. Zaman-zaman kemudian sampai hari ini pun ada lagi ulama yang mengarang dan menulis kitab tafsir Quran. Kenapa? Karena setiap masa akan Allah lahirkan ulama-ulama yang Allah bukakan bagi mereka ilmu-ilmu yang tak diberikan kepadanya sebelumnya. Masya Allah. Jadi setiap masa ada saja pengisian yang terbaru dengan apa yang dimaksudkan daripada kalamullah Al-Quran.
Masya Allah. Jadi itulah hebatnya Al-Quran ya. Begitulah 30 juz saja, tapi tafsirannya ratusan, mungkin ribu pun ya. Allah alam. Begitulah kitab hikam. Bukan satu, bukan dua, 17 syarah kitab hikam. 17 syarah hikam Ibn Athaillah, yang mana setengahnya besar dan setengahnya kecil. Kitab syarah hikam Ibn Athaillah karangan Arabillah Syekh Ahmad Ibrahim bin Allan An-Naqsyabandi Al-Makki. Kitab syarah hikam Ibn Athaillah karangan Arabillah Al-Muhaqqiq Sidi Syekh Ahmad Al-Qushashi Al-Madani. Syarah ini lebih mendalam perbicaranya daripada semua syarah hikam. Yang ditulis oleh Sidi Syekh Ahmad Al-Qushashi Al-Madani. Lebih dalam lagi. Ini kitab hikam yang syarahnya lebih dalam, lebih luas ya. Begitulah Tuan Pengarang Syekh Abdul Samad Falmani menceritakan tentang kelebihan kitab hikam pula ya. Kemudian di perenggan yang bawah sekali, begitu juga kitab berjudul Al-Kibrit Al-Ahmar, karangan Arabillah Qutbul Ghawth Al-Mufarridu Al-Jamil Baina Syar'i wal Haqiqah Maulana Sayyid Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus. Ini Maulana Syekh Abu Bakar Al-Idrus ini wali Allah besar di Hadramaut, dan dia juga menuliskan kitab Al-Kibrit Al-Ahmar ya. Ini pun kitab mengenai tasawuf juga. Tapi ialah kita pun tak dapat kitab ini kerana dia dalam bahasa Arab. Dan begitulah di muka surat sebelahnya sampailah kita pada martabat yang ketiga ya. Kita berhenti di muka surat 361 ya. Jadi itulah ditonton dan memban. Jadi malam ini kita seolah-olah membuka pintu library ya, nama-nama kitab yang peringkat pertama, peringkat pertengahan, dan kemudian kita sampai ke peringkat yang ketiga pula insya-Allah. Jadi sekurang-kurang kita dapat maklumat, kitab tasawuf ni bukan sembarangan, ditulis oleh ulama-ulama, wali-wali yang besar ya. Jadi dengan itu kita penuh hormat pada guru-guru tasawuf kita ya. Jangan kita mengambil leceh ataupun indah tak indah saja. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sampai situ saja untuk kita pada malam ini. Ya tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita malam ini merupakan daripada sesi dakwahnya Masjid Maidin, Kembangan, Singapura. Tuan-tuan dan puan-puan, kita bermurah hatilah untuk kita berderma pada pihak masjid dengan nombor akaun yang ada tertera di depan kita ini ya. Mudah-mudahan menjadi amal kita di sisi Allah SWT. Dan saya mohon maaflah dalam apa-apa kekurangan dalam penyampaian saya. Nak diingatkan tuan-tuan dan puan-puan bahawa kita sekarang di bulan Jamadil Akhir, dan insya-Allah pada hari Jumaat malam Sabtu ini masuk kita 1 Rejab. Malam 1 Rejab ni merupakan malam-malam yang dimustajabkan doa. Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala telah mengatakan, telah sampai kepadaku berita bahawa ada 5 malam yang tak ditolak doa. Apa tu 5 malam? Pertama malam 1 Rejab, dan keduanya ialah malam nisfu Syaban, dan ketiga dan keempatnya ialah malam 2 hari raya, dan yang kelimanya ialah malam Jumaat. Jadi 5 malam ini Allah tidak tolak doa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan ya, ini malam 1 Rejab ambil peluang dan kebanyakan istighfar. Sepanjang bulan Rejab kita banyakkan istighfar. Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Banyakkan kita bertaubat pada Allah Taala. Ini sekarang bala yang turun pada kita COVID-19 ni, ini pun kerana kita nak diingatkan oleh Allah untuk banyak kita istighfar, minta ampun pada Allah. Mungkin kita dah banyak kesilapan kita, ketelanjuran kita. Marilah kita rujuk balik kembali kepada Allah SWT. Jangan kurang pada 70 kali istighfar setiap hari pada bulan Rejab ni. Jangan kurang pada 70 kali istighfar. Lebih tak apa, tapi jangan kurang. Kita amalkan istighfar pagi ke petang ke malam tak kira ya. Baiklah, dan insya-Allah tuan-tuan pada hari Sabtu yang akan datang ini 13 hari bulan Februari akan saya menyampaikan syarahan di Masjid Al-Amin. Syarahan tu jam 10 pagi hari Sabtu 10 pagi, Chinese New Year, jadi public holiday. Jadi kalau siapa nak ikuti kenalah register kepada Masjid Al-Amin. Tapi first come first serve, dia boleh buat 100 orang je, tak boleh lebih. Tapi yang siapa yang tak dapat masuk register, dia bolehlah ikuti melalui FB Masjid Al-Amin dan juga FB saya Tiang Fauzi Travel. Jadi dia boleh ikuti ceramah itu insya-Allah. Dan pada 14 hari bulan hari Ahadnya pula, insya-Allah tuan-tuan, pihak kami kerjasama dengan Masjid Rajamiyah Rabita
untuk mengadakan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan kita menyambut bulan Rejab, kita mengadakan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, iaitu pada jam 8 malam. Hari Ahad 14 hari bulan ini, iaitu jam 8 malam, kami akan dengan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Tapi dapat tuan-tuan ikuti online saja melalui FB-nya masjid dan juga FB-nya saya Tiang Voice Travel. Itulah tuan-tuan dan puan-puan beberapa agenda kita terdekat. Mudah-mudahan semua kita dirahmati Allah, diberkatkan ilmu kita dan ditanamkan iman dan taqwa, dan dimatikan semua kita dalam iman dan Islam dalam husnul khatimah dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin amin ya rabbal alamin. Marilah sama kita ya akhir dengan baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.